Yang amat berbahagia, Tun Arifin Zakaria, pengerusi kumpulan PNB. Yang berbahagia, Encik Ahmad Zulkarnain On, Presiden dan Ketua Eksekutif Kumpulan PNB, ahli-ahli lembaga pengarah PNB dan ESNB, pengerusi, pengarah urusan dan ketua-ketua eksekutif syarikat-syarikat pelaburan PNB, pengurusan kanan PNB dan syarikat-syarikat pelaburan PNB, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti Minggu Saham Digital ini secara live stream di Facebook dan YouTube Minggu Saham Digital. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bagi pihak Permodalan Nasional Berhad, majlis dengan sukacitanya mengucapkan selamat datang ke majlis perasmian Minggu Saham Digital pada petang ini. Hadirin sekalian, Minggu Saham Digital adalah adaptasi acara tahunan PNB yang lebih dikenali sebagai Minggu Saham Amanah Malaysia, di mana setiap tahun selama dua dekad, PNB telah menyediakan platform secara bersemuka untuk masyarakat Malaysia mengenali PNB dan syarikat pelaburannya. Hadirin sekalian, bagi memulakan acara, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang amat berbahagia Tun Arifin Zakaria, pengerusi kumpulan PNB untuk ke pentas bagi menyampaikan ucapan. Dipersilakan yang amat berbahagia Tun. Encik Ahmad Zulkarnain On, Presiden dan Ketua Eksekutif Kumpulan PNB, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah inayah dan keizinannya kita dapat bersama di majlis perasmian Minggu Saham Digital 2021. Terlebih dahulu saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia, kerana telah sudi mengeluangkan masa untuk mengirimkan perutusan video bersempena majlis perasmian Minggu Saham Digital 2021. Saya mengalu-alukan kehadiran rakan-rakan media dan rakyat Malaysia yang sudi mengikuti majlis ini secara langsung melalui Facebook dan YouTube. Minggu Saham Digital ini adalah satu lagi inisiatif agenda digitalisasi dalam pelan transformasi organisasi PNB. Dalam perjalanan PNB selama lebih 40 tahun sebagai institusi pelaburan, kami sentiasa mendukung mandat yang diamanahkan, iaitu mencipta kemakmuran ekonomi untuk golongan bumiputera khususnya dan rakyat Malaysia amnya. Untuk meningkatkan literasi kewangan masyarakat, pelbagai inisiatif telah dianjurkan dari semasa ke semasa. Bermula dengan Minggu Saham Amanah Malaysia, MSAM, sejak dua dekad lalu, tahun 2000 hingga 2019, program tahunan literasi kewangan PNB ini telah beralih kepada platform digital semenjak tahun lepas secara fizikal atau maya. Objektif Minggu Saham kekal sama, iaitu untuk mendidik serta menyemai kesedaran dalam kalangan rakyat Malaysia mengenai pentingnya merancang kewangan daripada usia muda. Jika sebelum ini MSAM berjaya menarik penyertaan kira-kira 4 juta rakyat Malaysia selama 20 tahun penganjurannya, MSD yang julung kali dianjurkan tahun lepas telah berjaya menarik lebih 2 juta tontonan untuk acara yang berlangsung selama 7 hari. Sambutan menggalakkan daripada orang ramai
telah mendorong PNB untuk meneruskan MSD pada tahun ini. Ia kekal sebagai salah satu platform interaktif untuk rakyat Malaysia mendalami ilmu keuangan dan mengenali PNB serta syarikat pelaburan kami dengan lebih dekat. Sebagai salah satu pengasas bersama Financial Education Network ataupun FEN, PNB bekerjasama memajukan pendidikan kewangan bersama Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Security, Kementerian Pendidikan Malaysia, Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit, Perbadanan Insurans Deposit Malaysia dan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja. Ahli-ahli FEN masing-masing menjalankan pelbagai program di bawah Strategi Literasi Keuangan 2019-2023. Tujuan setiap dari agensi-agensi FEN adalah juga sama, iaitu untuk meningkatkan literasi keuangan masyarakat. Seterusnya, memupuk tabiat dan sikap bertanggungjawab serta berdisiplin dalam pengurusan keuangan. MSD membolehkan PNB mendekati segenap lapisan masyarakat dengan kaedah lebih mudah, iaitu menerusi akses di hujung jari mereka. Bertemakan hashtag Labur Bersama, MSD 2021 memberi peluang kepada pelabur kami khususnya dan seluruh masyarakat Malaysia memahami bagaimana pelaburan mereka dalam unit amanah ASNB menyumbang kepada kekuatan diri mereka dan ekonomi negara kita. Mulai semalam, 17 November 2021, MSD 2021 bersiaran setiap hari dari jam 12.30 tengah hari hingga 10 malam. MSD 2021 akan berlangsung selama 7 hari sehingga 23 November 2021 melalui laman Facebook dan saluran YouTube rasmi MSD. Rakyat Malaysia berpeluang mengikuti dan mengambil bahagian dalam lebih 70 program hibur didik yang disertai oleh pakar dan peneraju dalam bidang masing-masing. Di samping personaliti dan selebriti terkenal, mereka juga berpeluang memenangi pelbagai hadiah menarik yang keseluruhannya bernilai RM500,000. Sila layari laman web rasmi MSD di www.minggusahamdigital.com.my untuk mengambil bahagian dalam program-program yang disajikan khas oleh PNB. Antara program utama MSD adalah Sembang-Sembang ASNB, ASNB Workshop, ASB Masterclass, Bijak Finance, Lala Bur, Excuse Me, Nak Tayang Boleh, Santai Bicara Muamalat, Bincang dan Bangkang, Roda Labur, Cash It In, Upin dan Ipin, Adik Boleh Lukis dan Lepak Je. Di samping itu, rakan-rakan korporat MSD masing-masing juga menghidangkan pelbagai program hibur didik lain. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada rakan Premier MSD iaitu Maybank, Sime Darby Plantation Berhad dan UMW Holdings Berhad. Rakan utama MSD iaitu Sime Darby Berhad, Sime Darby Property Berhad, SP Steel Berhad, MIDF dan Perodua, serta rakan MSD iaitu MNRB Holdings Berhad, Duo Pharma Biotech Berhad, Velesto Energy Berhad dan Prolintas. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Badan Kawal Selia, agensi awam dan swasta, pihak media serta semua yang terlibat dalam menjayakan MSD 2021.
Ucapan terima kasih khusus saya tujukan kepada semua rakan sekerja di PMB, ASMB dan juga di syarikat-syarikat dalam kumpulan PNB yang menjayakan MSD secara langsung dan tidak langsung. Para hadirin dan wakil media yang dihormati sekalian, strategi PNB dan rakan-rakan MSD menjayakan Minggu Saham Digital selama lebih dua dekad ini telah membuahkan hasil dari segi penjenamaan dan peningkatan perniagaan, keberuntungan dan daya maju syarikat masing-masing. Khusus bagi PMB, pencapaian ini dicerminkan melalui peningkatan setiap tahun indikator-indikator utama prestasi KPI. Sebagai strategi untuk memberi peluang kepada rakyat Malaysia meningkatkan pelaburan dalam unit amanah, ASMB, Syarikat Pengurusan Unit Amanah Milik Penuh PNB, memperkenalkan satu lagi dana unit amanah harga berubah terbaru, ASN Equity Global. Dana terbaru ASNB ini merupakan yang pertama seumpamanya yang memberi tumpuan kepada Equity Global. Melalui ASN Equity Global, kami menawarkan peluang kepada semua warga Malaysia untuk juga memperbagaikan pelaburan mereka dalam pasaran antarabangsa dengan modal permulaan yang berpatutan. Setakat 15 November 2021, lebih 740 juta unit telah dilanggang oleh lebih 14,000 pelabur sejak ASN Equity Global mula ditawarkan pada 1 September yang lalu. Sebelum mengakhiri ucapan saya pada petang ini, saya sekali lagi mengalu-alukan penyertaan orang ramai dalam pelbagai program menarik sepanjang 7 hari MSD ini. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada para pelabur kami atas kepercayaan dan sokongan anda. Semoga semua aktiviti MSD 2021 berjalan lancar serta berjaya mencapai objektif yang digariskan. Akhir kata, saya sekali lagi ingin merakamkan penghargaan kami di PNB kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia, atas kesudian mengirimkan amanat beliau menerusi video untuk majlis ini. Marilah sama-sama kita menonton video Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selepas ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, yang ini saya merasmikan Minggu Saham Digital PNB 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Permodalan Nasional Berhad PNB atas usaha menganjurkan Minggu Saham Digital buat kali kedua tahun ini setelah penganjuran yang mendapat sambutan menggalakkan pada tahun lepas. Pada saat negara sedang berhempas pulas menguruskan impak pandemik COVID-19, PNB telah meneruskan agenda literasi keuangannya, malah ditambah baik agar lebih ramai keluarga Malaysia dapat terlibat sama. Saya menyambut baik inisiatif PNB menganjurkan MSD sekali lagi bagi meningkatkan kefahaman masyarakat tentang pengurusan keuangan. Pada hemat saya, ini adalah platform terbaik bagi keluarga Malaysia untuk sama-sama mempelajari tips mengurus keuangan, menabung dan melabur dalam suasana santai dan selesa bersama keluarga. Keluarga Malaysia yang saya kasihi, melangkah ke hadapan, saya menyeru agar sektor awam dan swasta bekerjasama dan saling melengkapi antara satu sama lain
dalam menyemarakkan usaha pendigitalisasi perkhidmatan dan penyampaian kepada rakyat. InsyaAllah, dengan kolaborasi seperti ini, kita akan melangkah ke ekonomi digital dengan yakin dan cukup bersedia. Tahniah kepada PNB kerana bukan sahaja menyemarakkan agenda digitalisasi negara, malah secara tidak langsung menambah baik kaedah penyampaian dan pendekatan kepada rakyat. Menerusi Minggu Saham Digital 2021, PNB terus relevan dan lestari dalam mendukung mandat meningkatkan kekayaan masyarakat Bumi Putra dan negara secara keseluruhan. Saya difahamkan acara 7 hari ini telah mula bersiaran secara live stream semalam. Harapan saya, semoga usaha ini menjadi tarikan kepada para pengunjung dalam talian, khususnya golongan belia dan remaja dalam suasana harmoni keluarga Malaysia yang kita cintai. Saya menyeru keluarga Malaysia agar sama-sama menjayakan hasrat murni PNB dan negara untuk membangunkan masyarakat celik pelaburan dan celik digital dengan menyokong Minggu Saham Digital 2021. Akhir kata, stay safe dan lindungi diri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas pesanan video itu tadi. Dan kini Encik Ahmad Zulkarnain On, Presiden dan Ketua Eksekutif Kumpulan PNB, telah pun berada di atas pentas bersama Yang Amat Berbahagia Tun. Maka majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Amat Berbahagia Tun Arifin dengan diiringi Encik Zul untuk acara perasmian MSD 2021. Dipersilakan Yang Amat Berbahagia Tun Arifin untuk melakarkan hashtag Labur Bersama di plat pelancaran. Jadi yang di rumah pun boleh kira sama-sama dengan kami di sini dengan kiraan 3, 2, 1, dipersilakan. Saksikan pula video perasmian Minggu Saham Digital 2021. Hadirin sekalian, demikian tadi sempurnanya pelancaran Minggu Saham Digital 2021 oleh Yang Amat Berbahagia Tun Arifin Zakaria, pengerusi Kumpulan PNB. Hadirin sekalian, hari ini juga menyaksikan PNB dengan rasminya melancarkan ASN Equity Global yang merupakan satu lagi unit amanah yang menawarkan peluang untuk mempelbagaikan pelaburan dalam pasaran antarabangsa kepada semua warga Malaysia. Kini, dipersilakan Yang Amat Berbahagia Tun Arifin Zakaria, pengerusi Kumpulan PNB, untuk melakukan gimmick pelancaran dengan memulakan pelaburan menerusi aplikasi MyASNB. Dengan kiraan 3, 2,
1 dipersilakan. Demikian tadi tayangan video montaj pelancaran ASN Equity Global. Terima kasih diucapkan kepada yang amat berbahagia Tun dan Encik Zul. Hadirin sekalian, sempena majlis ini juga, MNRB Holdings Berhad melalui anak syarikat milik penuhnya iaitu Takaful Ikhlas Family Berhad akan memperkenalkan pelan Cancer Rider iaitu manfaat tambahan untuk melindungi individu dan insan tersayang daripada bebanan kewangan penyakit kanser. Dengan itu, mari kita saksikan video pelancaran Pelan Cancer Rider daripada Takaful Ikhlas. Demikian tadi pelancaran Pelan Cancer Rider daripada Takaful Ikhlas. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai pelan ini, anda boleh layari laman sesawang rasmi Takaful Ikhlas di www.takafuliklas.com.my. Dengan itu, sempurnalah sudah majlis perasmian Minggu Saham Digital 2021. Dan kami ucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada yang amat berbahagia Tun Arifin Zakaria, pengerusi kumpulan PNB dan tetamu-tetamu kehormat. Kepada anda yang telah bersama-sama kami sepanjang majlis ini, teruskan menonton MSD secara live stream di Facebook dan YouTube Minggu Saham Digital sepanjang minggu ini. Dan jangan lupa untuk sertai pelbagai peraduan-peraduan menarik sepanjang MSD untuk memenangi pelbagai hadiah. InsyaAllah sehingga kita berjumpa lagi, dan kepada rakan-rakan media diminta untuk kekal bersama kami untuk sesi sidang media. Terima kasih.